So, in this video, we will focus on 7.3 solution of trigonometric equation, focusing on the last part of this subtopic on how to solve A cos theta plus minus of B sin theta equal to C by using R cos or R sin. And then next part of it, we have to determine the maximum and minimum value of our trigonometric expression. Okay, so maksudnya video ni akan ada dua bahagian. Satu, macam mana kita nak solvekan equation of trigo menggunakan R substitution, R cos ataupun R sin. Okay, we go through the example straight away. So example 1, express 13 sin x plus 84 cos x in the form of R sin x plus alpha, where R must be greater than 0 and then alpha lies between 0 up to 90. Okay. For this type of question, they will clearly stated in the question, we have to express from trigo equation into R sin or R cos. So, awak memang takkan terconfuse lah nak guna method yang mana satu between this and T substitution. Dia memang akan clearly stated in the question. Alright, so first step, we just have to equate these two things from our original question. So, we have 13 sin x plus 84 cos x equal to R sin x plus alpha. Okay, now moving on to the first step. So, step number 1, we have to expand our right side compound angle. Yang saya highlight color kuning tu. So, this part is basically compound angle for sine. So, sine of A plus B. Siapa tak ingat formula, then please refer to the formula. So, I just expand it up. We will now have, R saya letak dua bracket dulu. So, sine of X cos alpha plus sine of alpha cos X. And then kalau saya kembangkan lagi semula, saya tulis semula. So, we have 13 sin X plus 84 cos of X would be equal now to R sin X cos alpha plus R sin alpha cos X. Okay, ni saya tunjuk satu-satu daripada left side, buka compound angle and then kembangkan. Tapi kalau awak dah biasa, dah nampak dah nak guna compound tu, nak terus jump pergi line yang ketiga, boleh, tak ada masalah. Straight away je. Okay, so after we settle this part, now we have to compare the equation to get two separate equations. So, directly compare it using our common variable ataupun common coefficient. So, let's say first one, I have 13 sin x. For our left side, kita compare equation yang ada sin x. So, here R sin x cos alpha. Yang belakang ni bukan sin x, so kita tak boleh compare dengan dia. Okay, rewrite this back. We will now get R sin x cos alpha equal to 13 sin x. So, sin x we can cancel out because that is the common factor. So, we will have R cos alpha equal to 13 and that's gonna be our first equation. Okay, now repeat the same process for the second common factor coefficient. So, we have 84 cos x equal to R sin alpha cos x kat situ. So, saya salin semula juga. We have R sin alpha cos x equal to 84 cos x. Sama seperti tadi, cancel out your common coefficient. So, now we will get R sin alpha equal to 84 as our second equation. Okay, from here, analyze your equation. Make sure you get a positive equation for both. Dua-dua equation yang awak dapat tu mesti positif. Kalau tiba-tiba dapat equation yang negatif, means that awak dah tersalah guna compound angle. Something wrong lah kat situ. Mesti kena simplify. Tak boleh dapat jawapan negatif kat sini. Okay, settle second step. Kita dah dapat dua equation. Moving on to the third step, we have to find value of R. Kita nak cari R. So, how do we do that? It's basically first equation that we squared plus second equation that we squared. So, kita squarekan satu-satu side.
So, mula-mula kita squarekan side kiri dulu. So, saya akan dapat R squared cos squared alpha plus R squared sin squared alpha equal to, and then baru kita squarekan side kanan. 13 squared plus 84 squared. Okay, for our left side, we have common factor of R squared. So, we can factorize that out. Yang tinggal cos squared alpha plus sin squared alpha equal to, now it will be 169 plus 84 squared. Kita dapat apa ya? Sebentar. 7056. Okay. And then simplify once again. Kenapa boleh simplify sekarang ni? Cos squared plus sin squared by using Pythagorean identity. Saya tulis kat situ. Pythagorean identity number 1. Ini identity yang paling famous sekali. This would be equal to 1. Dia hilang dah. Dia sentiasa memang macam tu. Memang confirm dia akan hilang. Kalau tak boleh hilang tu, something wrong jugalah. So, simplify this up. Now, our R squared would be 7225. So, R finally would be plus minus of 85. Okay. But then, kita kena tengok syarat dalam soalan. Saya return back to original question. In the question, clearly stated there, R must be positive. So, tadi kita dapat jawapan plus minus, kita kena reject satu jawapan. Okay, so finally, we can conclude that R would be 85 because R is greater than 0 in this case. Okay, settle third step. Saya ulang semula. Mula-mula nak dapatkan R based on our equation just now. First equation squared plus second equation squared. So, you just squared everything in your equation. And then on our left side, you can factorize outside the common factor of R squared. Yang nak tinggal dalam bracket will be sin squared plus cos squared. And that will be equal to 1. And then, simplify on your right side. After that, you obtain two different values for R. So, we choose the positive value. In this case, R equal to 85 because the condition in the question itself, R must be greater than 0. Okay. Now, moving on to the next step. Okay. Step seterusnya, we want to find alpha. So, macam mana nak cari alpha? From, kita patah balik, first two equation now, kita munculkan tangent. Mesti munculkan equation yang ada tangent. So, we know tangent akan muncul in case we have sin divided by cos. So, in this case, maksudnya second equation divide by first equation. So, from there, we will get, saya tulis kat sini, R sin alpha divided by R cos alpha equal to 84 over 13. Saya batas sikit naik atas. Equation kedua, bahagi dengan equation pertama. Kiri bahagi kiri, kanan bahagi kanan lah. Okay. And then we can simplify apa yang boleh. R can be cancel out. Sin over cos would be tangent. 13. Okay. So finally, our alpha here would be arctangent of 84 over 13. In this case, straight away compute this into your calculator. You will get 81.2. Okay. Kat sini, kita tak perlu consider 4 quadrant. Macam selalu kita buat R raka tu kan. Awak akan consider 4 quadrant. Tapi kat sini tak perlu. Kenapa? Saya patah balik pergi soalan asal. Kat sini ada clearly stated. Alpha lies from 0 up to 90. Maksudnya dia memang ada dekat acute angle on the first quadrant sahaja. So, kita tak perlulah cari quadrant-quadrant lain tu. Okay. So, yang ni saya tulislah syarat dia. Because alpha lies from 0 up to 90. So, kita terima 81.2 sahaja. Yang lain tak perlu cari dah. Okay. Dah settle. Dah dapat value R. Dah dapat value alpha. These two value, saya highlight lah. Color kuning Kita dah dapat dah. R is 85. And then awak dah dapat juga alpha is 81.2. So, we substitute this back into our original question just now yang dia suruh express R kat dalam yang row pertama ni tadi. Itu final conclusion kita lah untuk soalan ni sebenarnya. So,
kat bawah dah tak muat. Saya tulis kat tepi ni lah. So, finally, kita boleh buat conclusion our original tadi. So, 13 sin X plus 84 cos X will be equal to R. Tadi kita dah dapat 85 sin of X plus alpha. Kita ganti alpha yang kita dapat just now. It's 81.2. Siap. Saya kecilkanlah screen. Cuba. Boleh ke nampak? Alright. So, that's basically how we express from original equation 13 sin X plus 84 cos X into R sin. Dapat jawapan kat sini. Okay. Step dia agak panjang but then it's repetitive. Setiap kali awak jumpa soalan ni, inilah step dia. So, kalau faham betul-betul, boleh jawab. Tak ada masalah. Kita cuba lagi sekali untuk second example. The same pattern, cuma sekarang tadi... okay. Tadi kita guna X sahaja. Sekarang saya tukar sikit soalan tu, saya tambah 2X. Okay. Tapi tak kena ada masalah langsung. Dia still benda yang sama. First, kita equate those two equation in the question. So, we have 60 sin 2X minus 11 cos 2X equal to R sin 2X minus alpha. Okay. So, kalau kita highlight kat sini, itu compound angle untuk sin of A minus B. Alright. So, expand everything out. Saya salin semula je soalan ni yang bahagian kiri. Bahagian kanan saya terus expand R ya. So, kita akan dapat R sin 2X cos alpha minus R cos 2X sin alpha. Okay. Itu compound angle untuk sin. From here, we compare the equation untuk dapatkan two positive equation. Okay, seperti biasa, first kita compare yang ada partner lah. So, sin 2x, saya comparekan dengan sin 2x. Saya tak tunjuk, saya potong ya. Saya terus tulis je jawapan macam step tadi. Saya skip sikit. So, kita akan dapat R sin 2x will be... Sorry. Bukan sin 2x. Sin 2x kita dah boleh cancel out. So, R cos alpha will be equal to 60. Itu first equation. And then second part, ini saya comparekan dengan yang ada cos. Okay, yang tu saya salin lah. Mungkin ada orang tak nampak nanti. Jadi, negative R cos 2x sin alpha equal to negative 11 cos 2x. Okay. Negative boleh cancel. Cos pun boleh cancel. So, end up kita still dapat equation yang positif. R sin alpha equal to 11. That's gonna be our second equation. So, check. You must get both positive equation here. Dua-dua equation tu positif. Maksudnya kita berada di jalan yang benar. Okay. Now, kita pergi ke step seterusnya. Kita nak cari nilai R dengan nilai alpha. So, in order to find R, first equation squared plus second equation squared. So, we will get now. Saya terus squaredkan siap-siap semua ya. R squared cos squared alpha plus R squared sin squared alpha equal to 60 squared plus 11 squared. Okay. Next, kita boleh factorize keluar R because that's the common factor on our left side. Equal to, yang tu awak dah boleh kira lah. We have 3721. Okay. And then dia sama macam case tadi. Cos squared plus sin squared cancel out as 1 because that is Pythagorean identity. So, kita akan dapat R is basically plus minus 61. And finally, we conclude that R equal to 61 since R must be greater than 0. Okay. Step dia sama kan? Dia dapat jawapan berbeza because kita ada constant yang berbeza kat bahagian equation. Itu je. Okay. Saya sambung. Seterusnya, kita nak cari value for alpha. So, for that part, in order to find alpha, ingat munculkan tangent. So, second equation divided by first equation. So, we will have R sin alpha over R cos alpha equal to 11 over 60.
simplify that up. Tangent alpha would be 11 over 60. Saya tarik ke bawah sikit. Okay. So, alpha will be arctangent of 11 over 60. And then, compute this straight away using your calculator. This will be equal to 10.39. Sama juga macam tadi, kita tak perlu consider quadrant yang lain because alpha lies from 0 up to 90. So, satu jawapan cukup. Okay, we already obtained value of R. And then, we successfully find value of alpha. So, now, last step, rewrite back. Substitute value of R and alpha into our first equation yang ada atas sekali kat dalam soalan tu yang tadi, yang first row tu. So, substitute one by one, we will get 60 sin 2x minus 11 cos 2x equal to our R. So, 61. And then, sin 2x minus 10.39. Macam tu. Settle. Okay. Itu dah cara kita nak express daripada soalan pergi R sin. Okay. So, tak kisahlah X dia X ke, 2X ke, dia letak 10X pun, step dia still sama. Dia still menggunakan compound angle yang sama, awak tetap perlu cari value of R and alpha. Alpha ni pun tak semestinya guna alpha tau. Boleh je soalan tiba-tiba dia tukar letak lambda ke, dia letak omega ke, tak kisah pun sebenarnya. Simbol tu boleh berubah-ubah. Okey, kita cuba soalan yang seterusnya. Ada tambahan sikit kat soalan ni. So, express 11 cos x plus 14 sin x in the form of r cos. And then hence, solve fx equal to 3. Soalan ni ada tambahan sikit lah. First, kita kena express dulu. Lepas tu, kita kena solvekan pula apa benda yang dia suruh cari kat situ. Okey, kita pergi first part dulu. Tadi kita jawab untuk sin. Sekarang kita nak jawab untuk cos pula. So, we have 11 cos x plus 14 sin x equal to, saya terus kembangkannya daripada soalan ni pakai compound angle. So, kita akan dapat R cos x cos alpha plus R sin x sin alpha. Ini kita kena compare dengan compound angle untuk cos. Pergi cari kat cos A minus B in case siapa yang tak boleh agak tu apa. Okey. Seperti biasa kita compare ikut coefficient. So cos x kita akan comparekan dengan cos x. Yang ada sin x awak akan comparekan dengan bahagian yang ada sin x. So from here, two equation that we obtain would be R cos alpha equal to 11. That's going to be the first equation. Second one would be R sin alpha equal to 14. Okay. Dah settle. Okay. Now we have to find value of R. So nak cari R sama je. First equation squared plus second equation squared. So we will have R squared. Saya terus factorize keluar Saya macam men-skip step sikit kat sini. Tapi kalau awak tunjuk penuh-penuh, saya nak muatkan ruang untuk nak jawab next part nanti. So kita ada R squared. Salah pula, bukan sin squared. Cos squared dulu kan sebenarnya. Cos squared alpha plus R squared sin squared alpha. Saya dah factorize keluar siap-siap lah. Saya skip sikit daripada step tadi. Equal to 11 squared plus 14 squared. So we know for sure cos squared plus sin squared is 1 by using Pythagorean identity. So finally our R would be plus minus third of 317. Betul tak saya kira? Sekejap. 11 squared plus 14 squared. Yes. Okay. Bila tekan macam ni, nak carikan nilai R tu, macam tadi kita dapat jawapan cantik kan? Kalau yang ni awak tekan calculator, square root of it awak akan dapat perpuluhan. So, jangan ambil jawapan perpuluhan tu. Leave it insert form. Kita nak nilai tepat, exact value untuk R. Tak perlu ambil perpuluhan. So, finally our R will be third of 317 because R must be positive. Okay. Sama je kan, dia tak ada beza. So now kita nak cari alpha pula. So in order to find alpha, remember munculkan tangent. So second equation divided by first equation. So we have R sin alpha, R cos alpha equal to 14 over 11. Okay,
So, R dah boleh potong. Sin over cos akan dapat tangent. So, saya skip satu baris sikit. Maksudnya, our alpha now would be arctangent of 14 over 11. So, tekanlah calculator. You gonna get here 51.84. Sama seperti tadi, tak perlu cari untuk kuadran yang lain because alpha lies from 0 up to 90. Okay. Dah settle, jangan lupa last step, rewrite everything back. So finally 11 cos x plus 14 sin x will be equal to set of 317 cos x minus 51.84. Settle lah first part of the question. Soalan macam gini memang panjang lah. Kita baru berjari express kan. Okay, sambungan. Itu yang kita nak highlight ni untuk soalan ni. Hence, solve fx equal to 3. So, apa tu fx? Fx ialah soalan asal tadi. Yang kita dah berjaya express dalam sebutan R. So, in other words, kalau hence kita kena gunakan apa yang kita dah buktikan ni. Dia nak suruh kita solve sebenarnya. Saya salin semula. Set of 317 cos x minus 51.84 equal to 3. Soalan suruh solve ni. Okay. Dah masuk solving, dah masuk part biasalah. Semua orang ingat kalau solve je kita confirm kena start guna raka. Okay. Sebelum start guna raka, make sure basic ratio mesti sama ada sin, cos, tangent. Itu mesti function yang ada dalam soalan. Okay, kita sekarang ada cos. So, okey lah. Dia tak ada masalah. Second, bahagian kiri mesti duduk sorang-sorang. Dia tak boleh ada constant kat situ. So, sekarang kita ada extra. Kena pindahkan sebelah kanan. So, cos of x minus 51.84 equal to 3 over sec 317. Okey. Now, kita dah boleh start dengan proses raka kita. Start with our range. So, range in the question now dah berubah sebab sekarang dia dah jadi x minus 51.84. Originally, we have... Original kita apa ada? Sekejap, saya naikkan ke atas. Originally, we have 0 up to 360. Okay. Saya salinlah kat situ. Originalnya kita ada 0 up to 360. Now, dah jadi x minus 51.84. So, maksudnya kita kena tolakkan 51.84 untuk both side lah. Sini kena tolak. Kanan pun kena tolak. Kiri kanan tolak. So, now our new range would be negative 51.84 up to 308.16. That's gonna be our new range. Okay, saya highlight kat sini. Ini new range kita. Alright, settle untuk range. Now, kita moving on untuk mencari acute angle. So, alpha. Salah. Alpha would be arc cos. Sebab soalan kita cos. So, arc cos of 3 over sec 317. Okay, so tekan jugalah calculator, akan dapat 80.3. Settle. Acute berlaku di situ je. As long as awak dapat acute, confirm betul lah tu jawapan awak. Okay, now moving on to the third step, we have to consider the quadrant. So, untuk quadrant sekarang, kena hati-hati because our range now comes from negative. So, kita kena consider dua case. Case pertama, bila kita punya sudut positive angle. So, kita akan anti-clockwise. Okay. Case yang kedua, kita kena consider untuk negative angle. Dia akan jadi clockwise. Tapi ASTC kita maintain lah. Macam tu. Alright. So, saya tulis jugalah quadrant untuk semua orang tak confuse. So, kalau positive angle, dia akan start daripada atas. 1, 2, 3 and 4. Itu quadrant kita. Tapi kalau negative angle, dia akan terbalik. 1 akan start kat bawah. 2, 3 and 4. Okay. Okay. Untuk kita consider positive angle dulu. Sebab cos sekarang positif. So, dia akan ada dekat first quadrant. So, saya ambil terus alpha. And then, kita akan duduk juga dekat
fourth quadrant. So, dia akan jadi 360 minus alpha. Second quadrant, sign dia positif. So, kita tak nak. Third quadrant, tangent sahaja positif pun kita tak nak. Settle. Alright. Untuk negative angle pula. So, sama juga because cos positif. So, dia akan duduk dekat first quadrant. So, dia kalau first quadrant kat sini, cos positif. So, dia akan jadi negative of alpha. Alright. And then, dia akan duduk dekat fourth quadrant. So, dia akan jadi negative of 360 minus alpha. Alright. So, now kita dah boleh list down our answer. Okay. So, nak list down answer, make sure tajuk dia sama dengan range kat bahagian first step tadi R yang saya dah highlight tu. So, tajuk kita mestilah, sekejap saya kecilkan skrin. Kalau tak muat nanti nak tulis. Okay. Tajuk kita akan jadi X minus 51.84 equal to, untuk positive angle tadi dia start dengan alpha je. So, 80.3. And then fourth quadrant, we have 360 minus 80.3. So, awak akan dapat kat situ 279.7. Okay. Untuk kes kedua tadi, negative quadrant. So, kalau alpha dia akan jadi negative 80.3. Saya tulis. Sekejap tak muat pula nak tarik. Okay. Negative 80.3. Okay, untuk fourth quadrant, negative of 360 minus alpha. So, dia akan jadi negative 279.7. Okay, so kita sekarang ada 4 jawapan. Alright, sebelum proceed, make sure jawapan yang ada sekarang ni mesti ada dalam range soalan. So, range yang kita dah berusaha cari tadi kan. So, saya tarik ini, compare dengan range yang ada dalam soalan. Check. Semua ada dalam range tak? In this case, bukan kan? Yang positive angle, yes, dalam range. Yang negative angle ni dah terkeluar range sebab range kita baru sampai negative 51. Saya bagi jawapan negative 80 dengan negative 279. So, ini sebenarnya dah terkeluar range. So, kita kena reject balik jawapan ni. Dia tak termasuk dalam jawapan sebenarnya. Okay. Tapi tadi proses kita dah betul. Kita memang kena consider negative angle sebab kita ada negative range. Tapi kebetulan negative range kita tu tak cukup panjang lah. Sampai negative 51 je. So, angle yang terlibat tu dah out of range. Okay. So, dah settle part tu. Barulah kita finally write down our final answer. X would be, kenalah pluskan dengan 51.84. So, our answer would be 132.14. And then last one, we get 331.54. Okay. Itu cara kita solving. Okay. Dia macam jadi panjang kan. Itu satu possibility of the question lah. Mula-mula dia suruh express dulu dalam sebutan R. Dah dapat dalam sebutan R, awak kena solvekan pula. Bila masuk solve ni, dia dah ikut 4 main step of raka je. Cuma range kita akan ter-adjust sikit. Itu tambahan step dia. Yang lain tak ada masalah. Kalau awak faham betul-betul dah 4 main step of raka ni, then untuk bahagian yang bawah ni, tak ada masalah. Awak boleh settle dengan cepat je sebenarnya. Tambahan yang pelik kat bahagian atas tu je. Okay. Kita pergi soalan seterusnya. Okay. Saya besarkan semula skrin. Bentar. Alright, so given that we have f theta is 4 sin theta minus 3 cos theta, theta 0 up to 360. Express this in r sin of theta minus alpha. And then determine the maximum value, minimum value. Lepas tu find value of theta for which expression become maximum and minimum. Okay. So first step kita jawab satu-satu dululah soalan ni. Mula-mula dia nak suruh express dulu equation ni dalam sebutan r sin. Okay, so kita kena comparekan dengan compound angle yang melibatkan sin of A minus B. So, saya terus buka equation yang ada. We have now 4 sin theta minus 3 cos theta equal to R sin theta cos alpha minus R sin alpha cos theta. Saya tulis cos alpha. Sorry. Cos theta. Okay, hati-hati dengan sign awak. Alright. So, now we can start
comparing the equation, ingat sin theta comparekan dengan bahagian sin theta. And then bahagian yang cos theta comparekan dengan cos theta. Make sure you get two positive equation. So first one would be r cos alpha equal to 4. And then second equation would be r sin alpha equal to 3. Okay, dapatlah two positive equation. So next part, we have to find value of r. So untuk nak cari r, first equation squared plus second equation squared. So from here, we will get r squared cos squared alpha plus sin squared alpha equal to 4 squared plus 3 squared. Saya skip step seperti tadi ya. Saya terus factoriskan siap-siap r tu. So this is basically 1 by using Pythagorean identity seperti biasa. So our r would be plus minus 5. So finally r would be 5 because r is positive. Okay. And then kita nak cari alpha pula, munculkan tangent. So second equation divided by first equation. We will have r sin alpha over r cos alpha equal to 3 over 4. R dah boleh cancel out. So our alpha is finally arctangent of 3 over 4. So this would be equal to 36.87. And tak perlu cari kuadran lain because alpha lies from 0 up to 90. And then last step, kita salin semula soalan. So finally, for sin theta minus 3 cos theta would be equal to r sin tadi. So r is 5. So 5 sin theta minus 36.87. Siaplah first part. Okay, dah dapat yang tu. Soalan tak berhenti di situ tadi kan. Soalan dia ada sambungan dia. Saya turun ke bawah sekarang. Hence, determine the maximum and minimum value of f theta. Okay, saya salin semula f theta yang kita dah berjaya expresskan tadi dalam sebutan r is 5 sin theta minus 36.87. Okay. So, we now have to find the maximum and minimum value for this function. So, nak faham konsep ni, senang je. Kita remember graph untuk sin. Okay, let's say ni Pak C saya. Graph sin dalam bentuk S macam tu kan. Semua orang ingat lagi saya rasa ini graph sin. And then, maximum untuk sin. Ini saya tulislah, ini untuk sin X. Maximum would be 1. Minimum of our graph would be negative 1. So, kalau nak dapatkan maksimum dengan minimum value, kita gantikan nilai yang ada kat dalam graf ni je. Maksudnya, first one, our f theta equal to 5. The whole trigo function, yang saya tengah highlightkan colour kuning ni, kita gantikan dengan 1. So, akan dapat 5 times 1 lah, which is 5. Okay. And then, second step, sama benda yang sama, the whole trigo function tu saya gantikan pula dengan negative 1. Now we will get negative 5. So comparing these two, siapa maksimum dengan minimum? Nilai positif lah confirm maksimum. So 5 would be our maximum value. And then negative 5 would be our minimum value. Alamak, salah je. Sebentar. Okay. Konsep dia sesimpel itu sahaja. Gantikan 1 dengan negatif 1. Siapa yang lagi besar, dia akan jadi maksimum. Siapa yang lagi kecil, dia akan jadi minimum. Itu je konsep untuk maximum and minimum. Okay. Next part. Find the value of theta for which expression become maximum and minimum. Dia banyak hal pula. Next part, dia kata, tadi kita dah tahu dah. Maximum bila ganti 1. Minimum bila ganti negatif 1. So, theta berapa kat situ? Okay. So, saya salin semula equation yang kita ada tadi. So, kita dah buat conclusion. Kita akan dapat maximum bila the whole function of sin theta minus 36.87. The whole function ni tadi saya ganti dengan 1 kan. Kita dapat maximum. So, soalan dia sekarang, okay, maksudnya theta tu berapa kalau ini equation kita?
Macam tu je. So, kita start lah buat solving untuk raka. Seperti biasa, bila soalan keluar cari theta je, confirm kita ingat raka. Solvekan equation tu. So, range kita dah berubah. Soalan asal tadi 0 up to 360. Sekarang dah jadi theta minus 36.87. So, dia akan jadi negative 36.87. Up to 323.13. Okay, itu range kita sekarang. Next, kita cari alpha, which is our acute angle. Okay, saya buat serentak lah. Lagi satu, tak apa, saya settlekan dululah yang maksimum ni. Okay, so our acute angle now will be alpha equal to arc sine of 1. So, akan dapat arc sine 1, 90 degree. Okay. Next, we have to consider the quadrant. So, untuk quadrant, dia akan lawan jam. Ingat, ASTC. Now, our sign would be positive. Sebab 1 tadi kan positif. So, dia akan duduk dekat first quadrant, which is alpha. And then second quadrant, 180 minus alpha. Tapi kebetulan alpha kita ni sebenarnya 90 degree. So, dia duduk atas paksi. Untuk first quadrant dengan second quadrant, kalau saya gantikan alpha tu, kita akan dapat jawapan yang sama. 90 degree kat situ. So, untuk final answer, okay, kita tulis balik jawapan. Ingat, jawapan mesti ikut tajuk kat bahagian range. Range tadi yang saya dah highlight colour kuning tu, it is theta minus 36.87 equal to 90 degree. So, finally, our theta will be 90, tambahkanlah dengan 36 tu. So, we will get 126.87. Okay. Itu untuk positif. Kalau kita nak check jawapan kita betul ke tak, theta yang dapat ni ganti balik kat tempat yang saya highlight kuning tu. Lepas tu tekan calculator. Maksudnya tekanlah sine of 126.87 minus 36.87. Tekan calculator, tunjuk. Dapat tak 1? Kalau dapat, maksudnya theta awak betul lah tu. Kalau tak dapat, theta awak confirm salah. Macam tu je. Okay. Tak habis kat situ. Ini baru maksimum. Dia nak minimum pula. So, apa beza dia? So, tadi kita dah decide kita akan dapat minimum when our function is equal to negative 1. Itu je beza dia. So, tadi 1, sekarang negatif. Okay. Range, kalau saya highlight kat dalam bracket ni, range akan range yang sama. Kan? Range dia sama. Saya tak ubah lah, saya tak tulis semula. And then, acute angle dia sama. Sebab kita still mencari arc sine of 1. Negatif ni untuk quadrant. Dia tak termasuk dalam acute angle. Ingat, ni untuk quadrant. Okay, step ketiga lah akan berubah sekarang ni. So, step yang ketiga, saya lukis quadrant kat sini. Ingat, dia still lawan jam. So, ASTC. Now, our sign is negative. So, dia duduk dekat third quadrant and fourth quadrant. Untuk third quadrant, 180 plus alpha. Fourth quadrant will be 360 minus alpha. Alpha kita apa? 90. So, untuk dua-dua ni sama juga macam tadi. Dia akan duduk atas paksi. Jawapan kita untuk dua-dua kes 270. So, for final answer, we will get minimum when theta minus 36.87 equal to 270. So, what is theta? Simplifykanlah. Theta should be 306.87. Okay. Sama juga. Nak pastikan jawapan betul. Angle yang dapat tu tekan sin 306.87 minus 36.87. Tengok dapat tak negatif 1. Kalau dapat, confirm lah jawapan kita dah betul. Okay. So, ada dua benda berbeza untuk bahagian ni. Soalan kita boleh minta cari maksimum dengan minimum value. So, kalau untuk yang tu, the whole trigo function terus ganti 1 dengan negatif 1. Siapa lebih besar akan jadi maksimum. Siapa lagi kecil akan dapat minimum.
And then soalan dia boleh bersambung. From that, find value of theta that makes our expression maximum ataupun that makes our expression minimum. So kita kena carilah pula tetanya. Yang penting equation tu kalau maximum, gantilah ikut apa yang awak dapat tadi. Okay. Kita pergi last example for this subtopic. Okay, so express Okay, determine the maximum and minimum value. Kita ada 4 case, 1, 2, 3 and 4. Okay, so first maksudnya kita kena express dulu. Nak tak nak mesti express dulu dalam sebutan R. Baru boleh cari maksimum ke minimum. Okay, so kalau perasan ini saya ambil soalan yang tadi. Soalan example 1. So 13 sin X plus 84 cos X. Kita dah siap-siap tukar tadi. Kejap ya, saya patah balik. Ingat. Saya pergi soalan pertama tadi yang kita buat. Ni. 13 sin X plus 84 cos X. Kita dah dapat dah jawapan dia tadi. Ni. 85 sin X plus 81.2. So, saya terus ambil jawapan yang kat sini ya. Saya tak kira semula. Sebab kita dah kira dah tadi banyak. Buat apa kita tak gunakan. So, kita terus saja ambil jawapan yang ada. This is equal to 85 sin. Soalan sin Oh, yang ni cos. Saya tukarlah. Sebentar. Saya tukar jadikan dia sin. Biar dia sama dengan soalan atas. Okay. So, dia akan jadi 85 sin X plus 81.2. Okay. Saya skip lah part express tu. Okay, sebab sekarang kita memang nak cari maximum minimum je kan sebenarnya. Okay, determine the maximum and minimum untuk the whole function yang ada ni. Kita go through satu-satu lah. Okay, first one. Determine untuk 13 sin X plus 84 cos X plus 10. Okay, yang kita perasan yang sama dengan apa yang bahagian express tadi, yang depan ni. Kita ada extra constant plus 10 kat belakang tu. Tu jangan risau. So, yang bahagian highlight tu saya gantikan dalam sebutan R yang kita dah express. 85 sin X plus 81.2 plus 10. Okay. So, next saya highlightkan trigo function yang terlibat. So, yang kita ada kat situ, sin of X plus 81.2 Ni. Okay. The whole bahagian yang saya dah highlight sekarang ni, kita gantikan satu dengan negative 1. Okay. So, first case kita gantikan dengan 1 dulu. So, awak akan dapat 95. Second case, saya gantikan dengan negative 1. So, kita akan dapat negative 75. So, siapa lebih besar? Yang positif lah kat sini. So, dia akan jadi maximum. Negative 75 would be our minimum value. Dia sesimpel itu je. Okay. Tapi kita jangan pegang konsep ganti 1, confirm maksimum. Ganti negatif 1, confirm minimum. Tak semestinya kat situ dia bergantung kepada alternation of our function. Kita pergi next example nak tengok apa akan terjadi. Okay. Maksud saya kat sini, okay. Sekarang kita ada negatif-negatif kan? Tadi positif. Okay. Kalau negatif maksudnya saya kena factorize negatif ni. Dia akan jadi negative of 13 sin X plus 84 cos X plus 10. Kenapa saya bersusah nak factorize negatif? Sebab yang kita highlight ni, itu yang sama dengan sebutan R. So, dia akan equal to negative of 85 sin of X plus 81.2. Plus 10. Okay. So, saya highlightkan bahagian trigo yang terlibat. Itu je yang kita perlu tukar as 1 and negative 1. So, case yang pertama, kita akan dapat negative 85 times 1 plus 10. So, dia akan jadi negative 75. Case yang kedua, saya timeskan dengan negative 1. So, now, here we will get 95. 95. So, 95 yang lebih besar, maksudnya itulah yang akan jadi maksimum. Negative 75 tadi dah jadi minimum. Nampak kat sini sebab ada alternation of sign, konsep dia dah jadi terbalik daripada tadi. Ganti 1 dapat minimum. Ganti negative 1 dapat maksimum. So, yang penting sekarang ingat kena ganti dua nilai tu.
1 dengan negative 1. Tak kisahlah soalan kita sekarang ni sin ke cos. Sebab kalau cos pun sama. Sekarang ni kebetulan saya punya soalan sin kan. Cos pun sama juga. Ganti je 1 dengan negative 1. Lepas tu baru check. Siapa yang lebih besar jadilah max. Siapa yang lagi kecil akan jadi minimum. Okay, kita cuba lagi soalan seterusnya. Ini sekarang ada fraction pula. 2 over that part. So, kalau saya rewrite back yang bahagian bawah saya highlight ni, saya tukar dalam sebutan R yang kita dah dapat tadi. So, dia akan jadi 2 over 85 sin of X plus 81.2. Okay, saya highlightkan yang colour kuning ni. Itu yang kita kena ganti. Okay, so ganti 1. Dapatlah 2 over 85. Ganti negative 1. Kita dapat negative 2 over 85. Yang ni dah obvious lah. Positif akan jadi maksimum. Negatif akan jadi minimum. Macam tu. Okay. Last one. Saya letak plus 10 kat depan ni. Lepas tu ada minus. So, kita kena rearrange back the equation. Negatif tu saya kena factorizekan keluar. Baru dia sama maksud dengan expression R kita tadi. So, dia akan jadi 13 sin X plus 84 cos X. Lepas tu, okay, yang dalam bracket ni saya tukar dalam expression R. So, we get 2 over 10 minus 85 sin X plus 81.2. Okay. So, part trigo function sahaja ya. Itu sahaja yang kita tukar dengan 1 and negative 1. So, untuk case pertama, dia akan jadi 10 minus 81 times 1. So, kita akan dapat 2 over negative 2 over 75. Kes yang kedua, saya ganti pula dengan negative 1. So, kita akan dapat negatif kat situ tertinggal. Okay. 2 over 95. So, siapa jadi positif? Siapa jadi maksimum? Yang positif kat bawah ni jadi maksimum. Negatif akan jadi minimum. Okay, that's all for this part. So, conclusion dia, make sure nak dapatkan maksimum dengan minimum, ganti 1 dengan negatif 1. It doesn't matter soalan awak melibatkan R sin ataupun R cos. Yang ni soalan kita pakai R sin lah. Kalau R cos pun benda yang sama. Just ganti 1 and negative 1, and then after that, comparing those two value, decide which one gonna be maximum and minimum. Okay.